Dia ada leci, Magnolia, susah nak sebut. Disebabkan pasal aku dah banyak sangat dan aku terlupa pula. Ada satu local brand dah hantarkan aku 2 perfume dia. Nama dia Paradimol. Paradimol pula. Paradis Perfume. Sekejap. Nama brand apa aku lupa. Bila aku dah check balik, betul lah. Nama account dia adalah Paradis Perfume dan dia punya bio adalah bau wangi sampai esok. Mungkin kat baju kot. Yang pertama sekali aku akan review. Botol dia nampak lawa sikit lah bagi aku. Sexy Kiss daripada Paradis Perfume. Stiker dia bersinar-sinar. Boleh tahan. Bismillah. Aku dapat titik bau mandarin orange, bau empeh, bau like macam segar-segar manis macam tu. Something like basic bagi aku lah. Aku orang sikit minat bau macam ni. Aku boleh bagi dalam 7/10 lah. By the way, aku tak suka bau peach sebenarnya sebab bau dia bagi aku segar buah-buah manis yang aku tak apa-apa minat. Tapi tak apa, aku cuba kat kulit je. Bismillah. Okay, Tomazo okey. Tak leaking. Masam bergamot dia lagi dominan. Kat kulit aku tak blend well gila bau dia. Tak sama langsung macam paper tester. Dan aku ada bau kertas kat kulit aku. Aku tak tahu kenapa. Tapi tak apa, next aku cuba yang ni. Playgirl. Yang ni dia punya notes dia, kalau korang tengok dekat skrin tu, dia ada leci, susah nak sebut. Magnolia petals, orchid dan juga peony dan juga vanilla. So aku expect lagi lah bau manis, segar, white floral, something like that. Bismillah. Toli. Opening dia pekat dan kasar. Ada something bau. Ajab, apa benda ni? Yang kata opening dia bau leci, tak. Yang kasar tadi aku tak tahu ni bau apa sebenarnya. Tapi dia punya bau manis dia. Manis yang macam tak benda ni. Nak kata leci tu tak ada langsung bagi aku. Dekat kulit aku dia adalah macam leci tapi bukan leci tau. Macam buat apple hijau pun ada. Maybe boleh perbetulkan daripada segi formula ataupun cek balik dia punya bahan-bahan tambahan apa benda. Sebab aku kan perfumery. Tapi aku sebagai pengguna, aku tak dapat the actual notes yang korang paparkan tu. So maybe boleh betulkan balik kot. Setelah aku punya pandangan dan pendapat aku tentang Paradis Perfume ni.